ये That is on condition that you get the exemption. Right? If you don't get the exemption, it is peculiar to tourists coming here. Right? Let's say a tourist from China, they come to this country, they buy food, right? They put this yes. And therefore, on the way going there, and it is interesting for that tax, for how to claim that way. The procedure should be for this.
Hai Nasir, assalamualaikum. Bapa. Main mana? Main mana? Tak main mana-mana, main ada rumah. Bapak ni tak faham GST lah. Aduh. Macam dia ajak mula-mula apa GST, kita ejen lah, kita bukan ni, bukan kita yang ditemin orang bayar ke tak bayar. Dia faham dia sangat. Hak ni jangan pergi cerita dengan Cina ke dia tanya apa dia faham lah. Lawyer tak faham tentang lawyer mana dia ambil. Sebabnya tu masalahnya tu dia cakap nak sok ke tak berani kan sebab orang tu kan. Sebab tak berani kan sebab orang ni. Sebab tu tak apa. Dia tak boleh tak boleh cari mana. Sebab yang pantang kan. Yang pantang sebab. Dah mana boleh cari balik. Government pun dah. Dia pun kena settle dengan government lah. Yang tu, yang tu kan. By right. Follow the procedure. Hang beli rokok, hang bayar GST lah. Ada hang pergi cerita dengan mamak tu, aku nak beli rokok, aku tak mau bayar GST. Mamak tu nak ambil coin. Nak cerita aku ada rokok, aku exam as GST, hang pergi cerita dengan government lah. Aku kena bayar lah. Ni nak discuss apa? Oh, yang tu yang Petronas hantar aku dengar lah. Petronas nak, nak, nak buat S-Build lah. Haa, dia nak buat S-Build. Haa, buat apa cerita? Buat 7 gate juga kot. Kalau ada whole wire tu, daripada daripada Petih turun pergi Segamat, lepas tu dia turun pergi Segamat, then pasal apa MMC tak masuk lah. Tapi dia tak lagi reason. Tak. Okay. Masih mahu. Okay. Dia pun kalau saya kata tak dapat. Sebab dia tak mahu. Hanya tu kita buat database. Masa time orang dekat sini kan. Ha, dah tapi semua kita dah ada. Ha, yang kurang dekat Puri ni kan. Ha, PDS lah semua dekat sini semua kita dah ada. Kemudian tahun ni, bila orang boleh masuk benda dia nilai lah. Dia ada IDS, tapi orang nak kena kan benda tak ada benda ni. Benda ada tapi orang tak kena. Tak untuk renewal ni, kalau mereka nak ni, then kita boleh tu sekali. Boleh buat, kalau kita boleh buat lah. So, kita berapa lama tu kita buat, dah ada dah. Kompresor, pump, apa, sentrif, apa benda apa semua-semua dah ada. Kita buat segmen lah, semua bukan senang pun nak buat tu. Nak faham dia punya konsep dia apa semua, bukan senang. Kita buat, berapa? Kita tak masuk semua kan? Kita buat sampai ke rumah, sampai rumah lagi kan? Tak, tapi the same structure. Hang pakai untuk set. Data base tu kita masuk dekat mana? Tak tahu nanya. Yang tu aku tak tahu, data population tu set yang buat. Aku buat database tapi data population tu dia pun buat lah. Tak tahu tak kat mana kau masuk kan? Tak ada, sebab masa tu yang lepas tu semua pindah lah. Untuk pergi tempat lain. Rusli yang dimain tapi tempat lain. Jadi yang nak follow up tu dah tak ada lah. Itu masalah kalau tapi tadi dia tak ada SB drawing lah. Ada yang paper lah, on paper. Kau dia dapat continue maintenance dulu lah. Yang mana lama punya. Okay, macam ni. Kalau masa aduk tu yang mana SB yang video 3 katanya kita dah minta in soft copy. Video 2 masih hard copy. So some of it daripada scan, some of it daripada digitize. Sama. Sama. Dia pun buat sendiri lah. Dia pun hire orang. Pak yang apa, digital tu apa, Pak buat package dia bagi orang luar dekat tu kan. Seperti inilah yang yalah, ada orang tukang buat lah. Ada orang lah yang apa itu? Pasal tu apa, draftingnya tu ya kan. Pak scan, scanning tu tak luar. Tak luar, tak kan pernah. So, dia pernah ada scanner. Sama. So, dia ada that lah.
So yang digital itu tak tahu berbuat lah. Some key document dia berbuat. Yang lain tu dia kata ambil yang lain. Berbuat lah. Lepas tu pin berapa. So dan ni dia nak buat SB the whole kan? Tak lah, tak faham apa dia nak buat lah. Not sure pasal yalah, mungkin dia nak disikat dan apa nak buat semua baru kot. Which is okay lah juga kot. Cepat boleh sok mati. Tak mungkin banyak sangat perubahan ever since before dah pasang. Tak, tak. Tak, mereka dah ada ni apa peaking data kan. So peaking data tu tak tahu dia punya apa transmission rate tu atau correction rate tu tak tahu sebenarnya tak masuk ke dalam tak adalah dia punya mungkin boleh pakai yang tu boleh pakai dah kan data lah tapi dia tak pakai. It should theoretically be accurate pasal dia apa dia lalu dalam pipe kan, depan tu kan. So bila part dia jalan sikit pun dia pun jalan sikit lah. Which is more what? More accurate lah. Accurate. Yalah mungkin nak update tu lah. Nak update ada ada yang bergerak. Tapi ada tambah. Tapi nanti kita buat survey. Lepas dah tak tahu. So buat. Pakai data available data. Data pakai S-build. Existing S-build. Kan? Upgrade that tu. Ni lah. So bila pakai existing S-build. That does not include the data. Kan? I think kalau kita tanya soalan mana kerja. Kalau nak buat dekat sepuluh ke sepuluh ni bang, ini. Then you make option lah, okay? Now, apa? You can take your picking data, you can verify it against the existing as well. So that's another score. Yes, yes, yes. Kita dah tengok orang lagi lah. Okay, so you can do that. Can, then if there's any discrepancy, you want to find out. Correct. That's another score lah. Yes, yes. Faham. Okay, so for that, buat plan itu, terbuat yang mana apa yang pakai apa itu dah ada bila dah bila dah kita nak fly again okay that's another apa fly baru lah compare again the compare so then you get much more comparison tapi itulah I don't know yang aku buat ni saya tanya tengok kan macam mana dapat misi dah dia pergi jumpa tanya apa lah SSIR Izzuddin dah kena tanya SSIR Izzuddin dia tak jadi project director atau nak transfer skill dia kan. Dia bukan projek director, dia projek director. Dulu projek director. Dimotor kan macam mana? Tak dimotor ke. The step, dia mungkin banyak kerja. So, dia ambil seorang lagi. Kan? Who's the seorang lagi? Orang China? Orang Malaysia. Orang Malaysia. Malaysia China. Malaysia China. Apa background dah? Presentasi apa tak? So, kau tu sign lah. Yang Izzuddin tak mahu sign lah, sign lah. Tak sure. Sign. Tak pasal apa Izzuddin tu. Dia dia senior aku lah, dia junior saya. Lepas tu at the same time budak batch aku dia punya cousin. Okay. Memang rapat lah. So Izzuddin ni trying to launch his own silver coin. Oh yeah. Dia ada produk dia sendiri, dia nak personal-personal macam benda, dia nak trying to launch his own silver coin. He's working with my cousin. Kalau dulu aku kawan aku ni duk kawan aku ni duk kat Shalam lah. So tak malah dia jumpa apa semua tu kita tak tahu lah. Kita ingat sekejap tu pasal banyak juga yang duk buat dah ni. Was the best three banks investment dekat dan salah belana daripada punya own pemin punya sendiri. Ha minat lah buat benda macam ni. Tak apa dah benda dia website dia apa semua engine semua dah. Kalau hang minat okay, kita telahkan buat memang free. Banyak kalau dia bukan nak buat. Tak, one of the thing kita boleh buat is cryptocurrency yang ada asset backing. Contohnya for example kalau ada kawan-kawan nak tanah kat sana, kita boleh kumpul tanah dan kita boleh do crypto on the land lah sampai develop and start like that lah. So something yang aku buat crypto dan memang ada macam banyak apa semua. Ada macam-macam jenis lah. Dia macam jenis lah. So ambil nak nak bawa? Minat nak buat apa? Case part 9 ni lah.
Memang dia orang yang jemput kan. Sekarang buka lah yang apa, kita tak kerti. Ini sebab lain, lain orang juga lah. Dia pergi nak buat yang tak sisi lah. Dia pun nak settle pun dia tu. Dah, sendiri dah tak lah. Tak mahu dengan pilih kau benda-benda yang ini. Kasar pasal yang yeah. Tak pasal yang minat yang silver. Tak, kasar pasal silver. Based on silver, not based on crypto. Kan? Yalah, kalau hang buat kata crypto based on silver, then it become a silver based, yeah, macam tu lah, dia kena tengok. It's like a easy IPO lah. So instead of ni, dia ada some mechanism lah, some computer mechanism to transfer. Tak, kalau tak minat tak apa. Tapi kalau yalah yang macam kena lepas jualan kan, dan kau punya duit tadi pernah buat bank by sampai anda lah punya petrowat yuan kan, yes, so bank by gold, so orang tarik daripada kaya US petrol dollar bank by what bank by nothing, but ya lah. Nanti pun faham yang GST ni. Adalah hal. Anda sudah faham. Where must be something behind it. Ini dapat tak faham. Ini pun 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 faham. Tak juga, aku ada kawan buat company dengan China, MLM masuk sini pun jenis lagu ni lah. Jenis semua tak faham. Kau sama kecil lah. Daripada masuk mana apa? Dia pun nak kawan-kawan ni dia tak faham lah. Mungkin kawan-kawan tak faham. Dia pun PPC lah. Apa? Tak CPP. China Petroleum Pipeline lah. Tapi dia punya CNPC. CNPC apa dia? China? National Petroleum. CNPC. China National Petroleum Company. Petroleum Pipeline. Apa ada? Mereka tu banyak ada ni. Konsumsi lah yang tu lah. Saya depan ni. Banyak ofis tau lah. Ya. Aku cover it tu. Dekat Pancung lah. Dekat Pancung lah. Dekat Kacang-Kacang lah. Dekat Kajang. Apa SSI lah banyak lupa kan. Dua-dua aku cakap. Ni bukan kira hang buat, aku tak bayar hang apa semua, not that kind of deal lah. Just say, bayar lah. Tak mau bayar je, nak pasal duit tu, bila dia dekat ya. So, sampai kat SSI, sekarang dia sikit, nak tolak. Cara kau, teman kau bayar kat depan, tapi SSI, sampai lah, punya posting up. Sampai handphone model ni. Jadi pun baru dulu lah, dia punya penjangkar, pemarket. Mungkin dia punya konsumsi, dia punya konsumsi, dia punya makan, kan itu dulu. Apa lagi dia buat? Empat? Konsep. We have to check the pipeline. After the dance, our engineer will prepare the washing just like this. So 1 week, yeah. I understand. In the 11th of February, you can go
suppose if you ask the one batch by one batch. Everything. So, My lady and she also contacted us asking about something that we do in this things affect the policy. So we have to like really check everything. As well as the one she said, oh, it's still to be not something that we must have. There's some issue that is related to the policy. Asking, we should ask the Kaido to prepare the profile of data for us. So after we resolve everything on the unity, then the proposal because it's sufficient. And then we can really finalize this profile. If not, it's messed up and this one is resubmit. And then this one has problem, we have to resubmit this one. So you will be confused. What important to you is looking for your documents now to how pipeline in and the ceiling will be succeeding only believe the ground ceiling of the profile. So just as I want to show you. This is a data. It's our engineer only ask this kind of data and produce the profile by ourselves. But the head elevation is very, very important to him. Both the writing and the writing they compare low to the and with their bonus in the elevation. Some area is very dimensional and very big. But for me, if my union did not put me in the month, the left hand book, then I win. Then submission to our engineer. Our engineer receive and put it to the object and compare and